Saya tunggu Rantau Panjang untuk berdiri. Sila, Rantau Panjang. Oh, terima kasih, Tuan Sri. Perhatian Anda saya. Saya mau dengar suara wanita pagi ini. Saya berdiri dah banyak hari, 2-3 hari tak dapat, so saya marah diri. Okay, terima kasih, Tuan Sri. Soalan tambahan saya, iaitu saya, ya, pertama kali saya ingin penjelasan lah, apabila Menteri mengatakan ingin melaksanakan program ini di seluruh negara, saya ingin penjelasan apa kekajian telah dibuat terutama perkhidmatan taksi di kawasan sempadan. Yang saya telah banyak kali mengukuhkan isu ini di parlimen, iaitu bagaimana pencerobohan taksi luar ke dalam negara kita yang mana tidak menjejaskan pendapatan dalam negara. Jadi sejauh mana peranan yang dimainkan oleh pihak kementerian untuk memastikan bagaimana kebajikan pemandu-pemandu taksi tempatan dapat dijaga dalam isu berkaitan dengan taksi di sempadan ini, dan sejauh mana dari segi penambahan hasil apabila SPAP ini dilaksanakan kepada kepada pemandu-pemandu taksi, adakah akan meningkatkan lagi pendapatan mereka? Minta penjelasan. Terima kasih kepada Rantau Panjang kerana menyatakan perkara itu. Dan saya akan pastikan bahawa apa yang disebut oleh Rantau Panjang itu dimasukkan dalam rangka kerja nasional pengangkutan awam darat yang sedang dimuktamadkan. Terima kasih atas cadangan bagus daripada pihak pembangkang.